Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Kita sambung kitab kita ni Sahih Fadhil Amal, hadis ke-215 dah. Babnya keutamaan tasyahud, tahiyat. Bacaan tahiyat tasyahud akhir itu lebih afdal, lebih apa dah. Hadis ke-215, hadis Sahih Muslim. Imam Muslim rahimahullah dalam kitabnya Sahih Muslim nombor 403 meriwayatkan أن ابن عباس أنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا التشهد كما يعلمنا السورة من القرآن فكان يقول التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله في رواية من الرمحين كما يعلمنا القرآن. Dari Ibn Abbas radhiyallahu anhu, dia berkata Rasulullah SAW telah mengajarkan tasyahud, tahiyat kepada kami sebagaimana beliau telah mengajarkan kami satu surah Al-Quran. Maka beliau membaca segala penghormatan, keberkahan, rahmat dan kebaikan hanya milik Allah. Salam sejahtera, rahmat dan keberkahan dari Allah semoga tetap atasmu wahai Muhammad, wahai Nabi. Salam sejahtera semoga tetap atas kami dan hamba-hamba Allah yang soleh. Aku bersaksi tidak ada ilah yang berhak diibadahi kecuali Allah, dan aku bersaksi Muhammad adalah utusan Allah. Dalam riwayat Ibn Rumh, sebagaimana beliau mengajarkan Al-Quran pada kami, hadis sahih. Hadis Abu Daud 974, An-Nasa'i jilid 2 muslad 242 243, dan disebutkan dan aku bersaksi bahawa Muhammad adalah hamba dan rasulnya. Itu riwayat lain lah. Perawi riwayat ini juga meriwayatkan dari Abdul Zubair Al-Laits bin Sa'ad. Riwayat ini sesuai dengan hadis Ibn Mas'ud radhiyallahu sebelumnya. Dia ada hadis yang paling sahih, paling kuatlah, paling sahih mengenai bab ini. Pada riwayat sahabat lainnya, hadis ini juga ditakhrij oleh At-Tirmizi nombor 250 dan Ibn Majah 90 dengan redaksi lafaz yang sama dengan An-Nasa'i. Oleh kerana itu hadis ini diriwayatkan oleh sekelompok ulama hadis kecuali Al-Bukhari. Ini kuat. Jadi hak ni kalau kita tahiyat ni banyak jenis lah. Ana bihajah ni bunyi gini, at-tahiyatul mubarakatuh salawatul thayyibatu lillah. Nah, kita baca at-tahiyatul ayatul mubarakatuh salawatul thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Serupa kita bacalah. Assalamu alayna wa ala ibadillah salihin. Serupa kita baca. Asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ni serupa hak baca tahiyat akhir hak mazhab kita pilih lah, mazhab pilih. Tapi hak Bukhari pilih lain dah. Gitulah dah. Jadi ni kalau kita nak tasyahud ni dah sama ada dari semaya ataupun ceramah ni juga dah. Keutamaan berisyarat dengan jari telunjuk ketika tasyahud. Ada afdal, ada kelebihan kita beri isyarat dengan jari telunjuk ketika kita baca tahiyat tasyahud ni. Hadis ke-216, Imam Ahmad rahimahullah dalam Musnad Imam Ahmad jilid 2 muka surat 119 meriwayatkan An-Nafi' qala kana Abdullah bin Umar idza jalasa fi sholati wada'a yadayhi 'ala rukbatayhi wa asyara bi isba'ihi wa atba'aha basarahu thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahiya ashaddu 'ala asyaitani min al-hadid ya'ni as-sababah. Dari Nafi' dia berkata ketika duduk dalam solat, Abdullah bin Umar meletakkan kedua tangannya di atas kedua lututnya dan berisyarat dengan jarinya serta mengikutkannya dengan pandangannya. Tengok dengan pandangan je lah. Dia tengok pada jari tu lah. Pandangnya tengok pada jari. Kemudian berkata Rasulullah SAW bersabda, sungguhnya jari ini lebih berat bagi syaitan daripada besi. Jadi maksudkan adalah jari telunjuk. InsyaAllah hasan. Begitulah. Letak dia tangan atas kedua lutut. Isyarat jari itu maknanya alik kanan lah dah. Jari telunjuk ni nak kanan. Dan tengok dengan mata dia. Pandangan kita tengok pada jari tu dah. Jari tu lebih berat bagi syaitan daripada besi. Nah. Jadi berat syaitan ni kena timbuk kena besi. Kalau berat kena tipa besi tu. Jari tu lah soalan berat dia nak. Muhammad bin Abdullah adalah Ibn Zubair Abu Ahmad Az-Zubairi. Abu Ahmad Az-Zubairi itu Muhammad bin Abdullah lah. Al-Hafiz bin Hajar dalam Taqrib At-Tahzib, ni kitab rijal lah, ringkasan ni Taqrib At-Tahzib, berkata bahawa dia adalah perawi yang thiqah, dapat dipercayai dan sahabat, kokoh ingatannya. Hanya saja dia kadang-kadang keliru pada hadis Al-Thawri. Hadis Al-Thawri dia masalah. Ni tahulah bukan alihnya.
Sedangkan Kathir bin Zaid adalah perawi saduq, yang jujur, rendahlah, tahap rendahlah. Dia pernah melakukan kekeliruan, kesilapan. Sebagaimana dalam Taqrib at-Tahzib. Lihat pula biografinya dalam Tahzib at-Tahzib. Ini tebal lagi lah. Namun dia Kathir dianggap thiqah oleh Abu Amr al-Musili. Ahmad dan Ibn Ma'in berkata ma ara bihi ba'san. Perawi tidak perlu dipermasalahkan, setingkat hasan lah, boleh terima ada hasan. Akan tapi banyak ulama yang mengomentarinya permasalahkannya dah. Namun yang zahir yang kuat ada perawi yang hasan hadisnya insya-Allah. Habis itu tentang jari tunjuk dah. Keutamaan kita tunjuk dengan jari kita masa kita baca tahiyat tasyahud. Yang seterusnya keutamaan membaca assalamu alayna wa ala ibadillah salihin. Keselamatanlah kepada kami dan hamba-hamba Allah yang soleh dalam tasyahud. Hadis kedua 17 Al-Bukhari rahimahullah nombor dan Sahih Bukhari nombor 831 meriwayatkan. Qala Abdullah kunna idza sallaina khalfan nabiy sallallahu alaihi wasallam qulna assalamu ala Jibril wa Mikail assalamu ala fulan wa fulanin faltafata ilana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala inna Allah wassalam fa idza shalla ahadukum falyaqul at-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-thayyibat assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin fa innakum idza qultumuha asabat kull 'abdillah as-salihin fis sama'i wal ard asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan 'abduhu rasuluh. Jadi Abdullah berkata ketika kami solat di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam, kami membaca semoga keselamatan atas Jibril, Mikail, semoga keselamatan atas fulan dan fulan. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menoleh ke kami dan bersabda, sungguhnya Allah adalah As-Salam. Maka jika seorang dari kalian solat, maka bacalah segala penghormatan, rahmat dan kebaikan hanya milik Allah. Salam sejahtera, rahmat dan keberkahan Allah semoga tetap atasmu, wahai Nabi. Salam sejahtera semoga tetap atas kami dan hamba-hamba Allah yang soleh. Apabila kalian membacanya, maka doa ini akan mencakupi setiap hamba Allah yang soleh di langit dan di bumi. Selanjutnya, aku bersaksi bahawa tidak ada Tuhan yang berhak diibadahi kecuali Allah, dan aku bersaksi bahawa Muhammad adalah hamba dan utusannya. Hadis sahih. Yang ni bacaannya Nabi ajak lah dah. Cuma lafaz hilang sikit ni. Hadis ni hadis riwayat Bukhari lah dan Muslim pada juga. Hadis ni lah terberi masuk lah. Dia startnya bukan at-tahiyatul mubarakatuh selawat tu ya, tapi dia start dengan at-tahiyatu lillah wassalawatu wattayyibat. Assalamualaikum. Lain sikitlah. Ya at-tahiyatu lillah wassalawatu wattayyibat. Yang gitu lain dah. Lain itu habis sama lah. Cumanya asal lagi lainnya asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar abduhu wa rasuluh. Bukan Muhammad Rasulullah lah, Muhammad dan abduhu Rasulullah. Dia tambah sikit abduhu dah. Ini riwayat ni lah. Hadis ini dia hadis riwayat Muslim juga, nombor 402 dan Abu Daud 908, dan keduanya menambahkannya dah. Sedangkan pada sebagai riwayat Bukhari terdapat redaksi lafaz hadis ni. Kemudian beliau memilih permintaan yang dikendakinya. Lepas baca tahiyat tu bacalah doa-doa lah. Antara doa tu selawat dulu dah. Akan tapi Syu'bah tidak menyebutkannya sebagaimana yang dikatakan oleh Al-Hafiz Ibn Hajar dalam Fathul Bari. Hadis ini juga ditakhrij oleh At-Tirmizi 289 dan 98, An-Nasa'i jilid 2 muka 240, dan dalam As-Sunan Al-Kubra Ibn Majah 499 dan lainnya. Lihat pada Sunan At-Tayalisi 249 dengan tahqiq penulis mengenai hadis ini. Al-Hafiz Ibn Hajar berkata dalam Fathul Bari jilid 2 muka 367, Al-Hakim At-Tirmizi berkata, barang siapa ingin mendapatkan bahagian dari salam yang diucapkan oleh seluruh makhluk dalam solat, hendaklah dia menjadi seorang hamba yang soleh. Jika tidak, maka dia akan terhalangi dari anugerah yang besar tersebut. Jadi kalau kita nak suruh beli doa, seluruh makhluk, seluruh orang hak semaya ni, kita boleh kena jadi orang soleh, baru doa tu terkena pada kita. Kata kita boleh faedah pada doa orang semaya dah. Ini adalah doa bagi seluruh kaum muslimin, dan barang siapa yang meninggalkannya, maka dia telah melanggar hak semua kaum mukminin. Jadi kalau kita baca tahiyat, tinggal doa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, maka kita tidak memenuhi hak lah setiap kaum mukminin. Sepatutnya kena doa kita, boleh faedah pada doa kita lah. Baik terdahulu maupun yang akan datang hingga hari kiamat pun rugilah kalau kita tak baca ni. Hal ini kerana dia membaca dalam solatnya Assalamu alayna wa ala ibadillah salihin. Salam sejahtera lah ke atas kami dan ke atas hamba-hamba Allah yang soleh.
Dan dengan meninggalkannya berarti dia melanggar hak dirinya sendiri. Dan dia sendiri pun dia tak berdoa, dan kepada hamba yang soleh lain pun dia tidak berdoa. Dan kerana itu merupakan satu kemaksiatan yang besar dengan meninggalkannya disadur dari Fathul Bari. Seterusnya keutamaan berselawat kepada Nabi SAW dalam tasyahud dan tata caranya. Ada selawat atas Nabi ni Nabi ajar dah. Dalam semaya kan, di luar semaya pun ni dah Nabi ajar dah. Tambah lagi dalam solat, dalam apa? Dalam tasyahud, dalam semaya ni Nabi ajar dia cara dia nak tambah Sayyidina tu payah. Nabi tak ajar dah. Hadis ke-14 Bukhari rahimahullah dalam Sahih Bukhari nombor 1307 meriwayatkan An Abdurrahman bin Abi Layla qala laqiyani Ka'b bin Ujrah faqala ala uhdi laka hadiyatan inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kharaja alaina faqulna ya Rasulullah qad alimna kayfa nusallimu alayka fa kayfa nusalli alayka qala faqulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala al Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammad wa ala al Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ni mazhab kita tak terima dah, tapi hadis ni kuat dalam Bukhari ni. Dari Abdurrahman bin Abi Layla dia berkata, aku pernah bertemu dengan Ka'b bin Ujrah. Lalu dia berkata, maukah kamu aku berikan kamu sebuah hadiah lah. Sesungguhnya Nabi SAW pernah keluar menemui kami. Lalu kami bertanya, wahai Rasulullah, sesungguhnya kami telah mengetahui bagaimana cara kami mengucapkan salam kepadamu. Lalu bagaimana cara kami berselawat kepadamu ni? Kali salam ni, Assalamualaikum ayuhan Nabi warahmatullahi wabarakatuh. Kali dah tahiyat dah. Nak selawat pula, suruh hajar dah. Beliau bersabda, bacalah Allahumma salli ala Muhammad wa ala al Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala al Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, limpahkanlah rahmat kepadamu Muhammad dan keluarga Muhammad sebagaimana engkau melimpahkan rahmat kepada keluarga Ibrahim. Sesungguhnya engkau maha terpuji lagi maha mulia. Ya Allah, berkahilah Muhammad dan keluarga Muhammad sebagaimana engkau memberkahi keluarga Ibrahim. Sesungguhnya engkau maha terpuji lagi maha mulia. Hadis sahih. Tadi hak ni innaka Hamidum Majid 2 kali sebut dah. Dan tak ada kama sallaita ala Ibrahim, tak ada. Itu pada kama sallaita ala ali Ibrahim. Kalau hak biasa kita ni tak kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim ni gitu dah. Hak biasa kita pakai mazhab kita, tapi hak ni tak ada. Ali Ibrahim lalu dah. Tak ada atas Ibrahim saja ni. Jadi terus pada keluarga Ibrahim lalu ni. Ni pun kita boleh amal lah. Tukar-tukar jari kita baca selawat ni dah, selawat ni. Hadis riwayat Muslim ada juga dah. Selain Bukhari tu hadis riwayat Muslim 406, Abu Daud 976, At-Tirmizi 443, An-Nasa'i 345, Ibn Majah 944, Imam Ahmad jilid 4 241 dan 243, Al-Bahaqi jilid 2 147 dan lain-lainnya. At-Tirmizi rahimahullah berkata mengenai bab ini terdapat hadis riwayat Ali, Abu Humaid, Abu Mas'ud, Talha, Abu Sa'id, Buraidah, Zaid bin Kharijah yang dijuluki Ibnu Jariyah dan Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Okey, penulis berkata, pengarang kitab ni kata, dalam bab ini terdapat banyak tata cara berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berkisah cara ni nak banyak lagi. Akan tapi penulis lebih memilih cara ini, pilih pendapat ini. Seakan-akan cara ini adalah cara yang paling sahih. Di samping itu, cara ini mengandungi suatu kelebihan. Jadi dia pilih selawat ni, bukan selawat kita pilih sekarang dah. Syekh ni. Ia kata ada kelebihan, iaitu ungkapan yang terdapat dalam riwayat di atas, maukah kamu aku beri sebuah hadiah. Lihat Al-Bukhari 3370 dan An-Nasa'i jilid 345. Dan lainnya dari hadis Ka'b bin Ujrah dengan sanad yang hasan. Wallahu a'lam. Dan penulis akan menyediakan berapa bab mengenai keutamaan berselawat kepada Nabi SAW yang penulis sebutkan setelah pembahasan mengenai taubat dan istighfar, insya-Allah. Lepas ni lah kita baca balik. Okey, keutamaan doa yang dibaca dalam solat setelah tasyahud dan sebelum salam. Doa-doa ni bukan maulid selepas salam dah. Maulid ni sebelum salam. Lepas tahiyat akhir tu, lepas selawat ke apa, kita baca doa sehinggalah sebelum salam waktu afdalnya. Hal ini ditunjukkan oleh hadis Ibn Mas'ud radhiyallahu bahawa Rasulullah SAW mengajarkan tasyahud kepadanya. Maka dia membaca di akhirnya di atas pangkal paha kirinya at-tahiyyat dan Abdul Rasulullah. Dia berkata beliau berada di pertengahan solat, dia bangkit ketika selesai dari tasyahudnya. Dan jika dia berada di akhir solat, dia berdoa setelah tasyahudnya kemudian salam. Terakhirnya. Hadis ini hasan menurut Ahmad dan penulis menduga hadis ini terdapat dalam Sunan At-Tirmizi. Jadi tasyahud yang paling akhir lah.
ke tasyahud rakaat kedua atau tasyahud kedua kan. Jadi tidak ada doa lah antara tahiyat awal tu tahiyat akhir ada doa lah. Okay, habis itu terima. Kita makan doa yang dibaca dalam solat setelah tasyahud dan sebelum salam. Hadis ke-219 Abu Daud rahimahullah nombor 792 meriwayatkan An Abi Salih an ba'di ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li rajulin kaifa taqulu fi as-salati faqala at-tashahhadu wa aqulu Allahumma inni as'aluka al-jannata wa a'udzu bika minan nar amma inni la uhsinu danataka wa la danata mu'adzin faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hawlaha nudandin. Dari Abu Saleh dari seorang sahabat Nabi SAW, dia berkata, Nabi SAW berkata kepada seorang lelaki, apa yang kamu baca doa dalam salat? Dia menjawab, aku membaca tasyahud dan berdoa, ya Allah, sesungguhnya aku meminta syurga kepadamu dan aku berlindung kepadamu dari neraka. Dia sebenarnya aku tidak mendengar dengan jelas doamu. Dan danataka doa dah, dan doamu dan doa Muaz. Wala dan danata, dan danah tu doa dah, Muaz. Lalu Nabi SAW bersabda, seputar itulah kami berdengung ni. Haulah nudandin, doa dia. Berdengung doa lah. Deng maksudnya benda ke doa, tapi lebih untuk deng doa lah dalam bentuk doa siapa berdengung ni. Ada sahih Hadrat Ibn Najah 910, Ahmad jilid 3 mushaf 404 dan 574 lah. Jadi doa dalam solat ni maksudnya apa baca tasyahud dan berdoa. Maksudnya lepas baca tasyahud, lepas selawat tu baca doa ni lah. Antara doa ni kata Allahumma inni as'aluka al-jannah wa a'udzubika minan nar. Itu antara doa lah. Doa hak kita baca. Maksudnya kita molek baca doa ni masuk dalam sebelum salam dah. Hadis ke-220 hadis riwayat Bukhari rahimahullah dalam Sahih Bukhari nombor 834 berikan An Abi Bakr As-Siddiq annahu radhiyallahu anhu annahu qala li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam علمني دعاء أدعو به في صلاتي قال قل اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Dari Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu dia berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ajarilah aku doa yang aku baca dalam salatku. Rasulullah SAW bersabda, bacalah ya Allah, sungguhnya aku telah banyak menzalimi diriku sendiri dan tidak ada yang dapat mengampuni dosa-dosa kecuali Engkau. Maka ampunilah aku dengan ampunan dari sisimu dan kasihanilah aku. Sesungguhnya Engkau lah Maha Pengampun lagi Maha Pengasih. Hadis sahih. Hadis Muslim 2005, At-Tirmizi 3551, An-Nasa'i jilid 3 mushaf 53, Ibnu Majah 3835, Ahmad jilid 3 mushaf 44 dan Abu Ya'la jilid 1 mushaf 31. Jika Abu Bakar radhiyallahu membaca doa ini, tentu kita lebih berhak untuk membacanya juga dah. Ini adalah wasiat berharga bagi orang yang ingin memikirkan dan merenungnya. Catatan semestinya kita menyebutkan hadis ni setelah hadis berikutnya. Wallahu musta'an. Jadi doa dia dah. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan indaka warhamni innaka antal ghafurur rahim. Jadi doa ni yang diajar oleh Nabi kepada Abu Bakar. Nabi ajar Abu Bakar, kita pun molek tiru taklah hak Nabi ajar ni. Bukan ajar Abu Bakar saja, pas kita pun Nabi ajar melalui Abu Bakar dah. Ada kita mesti baca lah sebelum salam ni. Okey, hadis hak kait juga ni, hadis doa ni. Hadis ke-201 Muslim rahimahullah dalam Sahih Muslim nombor 588 130 meriwayatkan An Abi Hurairah yaqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza faragha ahadukum min at-tashahhud al-akhir falyatawa'az billah min arba'in min 'adzab jahannam wa min 'adzab al-qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri al-masih ad-dajjal. Dari Abu Hurairah dia berkata Rasulullah SAW bersabda, jika salah seorang dari kalian selesai dari tasyahud akhir, hendaklah dia berlindung kepada Allah dari 4 hal, iaitu dari siksa neraka, siksa kubur, fitnah kehidupan dan kematian, dan dari kejahatan al-masih ad-dajjal. Hadis hasan. Hadis ini hasan. Hadis Abu Daud 903, An-Nasai 3 mushaf 5 dan Ibn Najah 909. Doa ini disepakati kesahihannya dengan redaksi yang lain. Ada sikit beza lafaz dia dah.
Namun masih diperselisihkan apakah doa ini hukumnya wajib atau sunnah. Ada kata wajib ni. Kerana doa ini diungkapkan dengan sirah bentuk perintah yang menunjukkan wajib. Dia kata, jika salah seorang dari kalian selesai dari tasyahud akhir, hendaklah dibaca. Hendaklah dah. Hendaklah diberi kepada Allah dengan 4 hal. Jadi soalan macam perintah wajib ni. Akan tetapi ulama yang memandangnya sebagai sunnah berdalil dengan hadis Ibn Mas'ud radhiyallahu yang telah kami sebutkan sebelumnya, yang dalamnya terdapat ungkapan kemudian hendaklah dia memilih doa yang dikaguminya dah. Bukan hak ni saja yang dia nak lah. Lalu dia berdoa dengannya, jadi tidak mesti doa ni. Dan penulis lebih condong kepada pendapat ini, iaitu tidak wajiblah sunatnya. Dan teruslah memuliakan hadis ini sebagaimana dikatakan oleh Hafiz Ibn Hajar dalam Fathul Bari jilid 2 muka 370. Dan hadis ini juga terdapat dalam Sahih Ibn Khuzaimah. Tapi adalah beginilah dah. Kita biasa baca dah. Allahumma inni a'udzubika min 'adzabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Itulah ada hadis lain cerita gitulah. Allahumma inni a'udzubika min 'adzabil jahannam wa min 'adzabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Hak ni dah doa dulu. Baca doa ni dulu dah, sebelum lepas tu baru kita baca hak macam Nabi ajak bakar tadi. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira wa la yaghfiru dzunuba illa anta faghfir li maghfiratan indaka warhamni innaka antal ghafurur rahim. Kita bacalah dua doa ni dalam tasyahud ni. Okey, keutamaan berapa zikir setelah solat fardu setelah salam. Muslim rahimahullah nombor 595 meriwayatkan hadis sahih Muslim lah. An Abi Hurairah wa hadha hadis Qutaibah anna fuqara al-muhajirin atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqalu dhahaba ahlu ad-dusur bid-darajat al-'ula wan-na'im al-muqim faqala wa ma dhaqa qalu yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna wa la natasaddaqu wa yu'tikuna wa la nu'tiku faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afala u'allimukum syai'an tudrikuna bihi min sabaqum wa tasbiquna bihi man ba'dakum wa la yakunu ahadun afdala minkum illa man sana'a mithla ma sana'tum qalu bala ya Rasulullah qala tusabbihuna wa takabbiruna wa tahmaduna dubura kulli salatin 33 marratan qala Abu Salih فرجع فقراء المهاجرين إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا سمع إخواننا أهل الأموال بما فعلنا فعلوا مثله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء وزاد غير قتيبة في هذا الحديث عن الليثي عن ابن عجلان قال سمي فحدثت بعض أهلي هذا الحديث فقال وهمت أن إنما قال تسبح الله 33 وتحمد الله 33 وتكبر الله 33. Dari Abu Hurairah tahu hadis ini adalah hadis riwayat Qutaibah. Sesungguhnya orang-orang fakir kaum Muhajirin mendatangi Rasulullah SAW lalu berkata, para pemilik harta telah pergi dengan membawa darjat yang tinggi dan kenikmatan yang abadi. Maksudnya boleh syurga lah dah. Darjat tinggi pula dah. Sedekah kuat ni. Maka beliau bertanya, apakah maksud hal itu? Nabi tanya dah. Mereka menjawab, mereka solat sebagaimana kami solat. Mereka berpuasa sebagaimana kami berpuasa, mereka bersedekah sedangkan kami tidak dapat bersedekah. Orang miskin mana dapat sedekah nak? Mereka dapat memerdekakan budak sedangkan kami tidak dapat memerdekakan budak. Hamba nanya. Lalu Rasulullah SAW bersabda, maukah aku ajarkan pada kalian sesuatu agar kalian dapat menyusul orang-orang yang telah mendahului kalian dan kalian dapat mendahului orang-orang yang ada setelah kalian. Dan tidak ada seorang pun yang lebih utama dari kalian kecuali orang yang berbuat seperti apa yang kalian perbuat. Mereka menjawab, tentu wahai Rasulullah. Beliau menjawab, kalian bertasbih, bertakbir dan bertahmid sebanyak 33 kali setiap kali solat. Abu Salih berkata, lalu tak lama kemudian orang fakir kaum Muhajirin kembali lagi menemui Rasulullah SAW dan berkata, saudara-saudara kami para pemilik harta telah mendengar apa yang kami lakukan. Lalu mereka melakukan hal yang sama juga seperti kami lah. Maka Rasulullah SAW bersabda, itulah anugerah Allah yang Allah berikan pada siapa sahaja yang kehendakinya. Kita tengok hadis ni kan, ada lebih orang kaya lah daripada orang miskin. Dia boleh beribadah sama, boleh nawai dah. Dan dia pula boleh sedekah pula kuat dah. Selain Qutaibah menambahkan dalam hadis ini dari Al-Laits dari Ibn Ajlan, Suma berkata, aku telah meriwayatkan hadis ini kepada sebahagian keluargaku. Lalu dia berkata, aku menduga dia berkata akan bertasbih kepada Allah sebanyak 33 kali, bertahmid sebanyak 33 kali dan bertakbir sebanyak 33 kali ni. Itulah dah.
Kalau kita ambil hadis lain kat, tambah la ilaha illallah dan la syarikalah lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir ya. Tuhan Allah. Tak apalah dah. Hadis riwayat Bukhari 843 dan 1309, Al-Bahaqi jilid 2 musyad 146, Abu Awanah dalam musnadnya jilid 2 musyad 249 dan Ibnu Khuzaimah jilid 1 musyad 749. Dan penulis mengomentari jalur kedua pada Al-Bukhari. Kami telah mengutip pendapat Al-Hafiz Ibn Hajar dalam Fathul Bari jilid 11 musyad 38. Dan kitab lainnya hadis mahfuz terjaga lafaznya adalah hadis yang telah kami tulis tadi ni. Okey, hadis ke-223 At-Tirmizi rahimahullah nombor 3413 meriwayatkan An Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu qala umirna an nusabbiha dubura kulli salatin salasan wa salasin wa nahmadahu salasan wa salasin wa nukabbiruhu arba'an wa salasin qala fara'a rajulun min al-ansari fil manami faqala amarakum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tusabbihu fi duburi kulli salatin salasan wa salasin wa tahmadullah salasan wa salasin wa tukabbiru arba'an wa salasin qala na'am qala faj'alu 25 wa ja'alu tahlila ma'ahunna faghada 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fahaddathu faqala if'alu. Dari Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu dia berkata kami diperintahkan untuk bertasbih kepada Allah setelah setiap solat sebanyak 33 kali. Bertahmid ni alhamdulillah kepadanya sebanyak 33 kali dan bertakbir Allah Akbar kepadanya sebanyak 34 kali. Setiap kali solat ni. Zaid bin Thabit berkata lalu ada orang lelaki dari kaum Ansar melihat dalam mimpinya. Lalu dia berkata, apakah Rasulullah SAW telah menyuruh kalian agar kalian bertasbih setelah setiap solat sebanyak 33 kali, bertahmid sebanyak 33 kali dan bertakbir sebanyak 34 kali? Zaid bin Thabit menjawab, ya. Orang itu berkata, maka jadikanlah menjadi 25 dan sertakanlah tahlil bersamanya. 25 jadi 100 juga kan. Jadi 25 tahlil la ilaha illallah saya kira. Lalu Zaid bin Thabit pergi menemui Nabi SAW dan menceritakannya. Lalu beliau bersabda, lakukanlah. Jadi hadis ini sahih. Hadis An-Nasa'i jilid 3 musyad 76. Dan juga dalam Al-Amalul Yaumi wal Lailah 167, Ahmad jilid 5 musyad 4 dan 190, Ad-Darimi jilid 1 musyad 313 dan lainnya. Di hadis ke-224 Muslim rahimahullah nombor 597 meriwayatkan An Abi Hurairah an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam man sabbaha Allah fi duburi kulli salatin salasan wa salasin wa hamidallaha salasan wa salasin wa kabbara Allah salasan wa salasin fatilka 99 wa qala tamam al-mi'ah la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahu mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahri. Dari Abu Hurairah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa bertasbih kepada Allah setelah setiap salat sebanyak 33 kali, bertahmid kepada Allah sebanyak 33 kali, alhamdulillah dah, dan bertakbir Allah Akbar ni kepada Allah sebanyak 33 kali, semua itu berjumlah 99 kali. Dan untuk menggenapkannya menjadi 100, dia membaca tidak ada ilah yang berhak diibadahi kecuali Allah yang Maha Esa. Tiada sekutu baginya kerajaan dan baginya segala puji, dan dia maha kuasa atas segala sesuatu. Maka kesalahannya diampuni sekalipun bagaikan zabat al-bahr, yakni buih di lautan. Hadis sahih. Jadi zabadul bahri adalah sesuatu yang ada membumbung tinggi di atas permukaan laut ketika bergerak dan bergelombang. Hal ini menunjukkan banyaknya dosa lah. Maksudnya zabadul bahri banyaknya dosa. Banyak buih di lautan ke apa. Hadis Ahmad jilid 2 musyad 373 dan 373, Abu Awanah dalam Musnad jilid 2 musyad 247, Al-Bahaqi jilid 2 musyad 147 dan Ibnu Khuzaimah 760. Hadis ini takhrij dikeluarkan oleh Malik dalam Al-Muwatta jilid 1 musyad 210 dan dia memauqufkan hadis ini berarti pada sahabat hadis ini, dan inilah pendapat yang rajih yang unggul yang kuat. Dia Ilzamat wa Tatabbu karya Ad-Darqutni, tahqiq guru kami Muqbil bin Hadi. Hadis ini dihukumi marfu'. Ada hadis mauquf fi hukum al-marfu'. Sebagaimana dikatakan oleh Ibn Abdul Bar dalam Tanwirul Hawalik jilid 1 musyad 313. Sedangkan mata hadis ini sahih melalui selain jalur riwayat ini dari Abu Hurairah, iaitu melalui jalur riwayat Abu Zar radhiyallahu anhu yang terdapat dalam Sunan Abu Daud 1504 dan lainnya sebagaimana telah kami jelaskan.
Jadi ya 3333, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, dan disudahi dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Diampunkan dosa walaupun dosanya sebanyak buih dan lautannya. Okeylah, sekat tu sajalah pembahasan kita. Terus sekali lagi. Sama sekali lagi lah, mu'akibat yang tidak sia-sia orang membacanya. Mu'akibat. Apa benda mu'akibat ni? Mu'akibat adalah sesuatu yang dilakukan setelah selesai solat. Maksudnya bacaan setelah selesai solat. Mu'akibat ni maksudnya bacaan setelah solat dah. Mu'akibat yang tidak sia-sia orang yang membacanya. Hadis keriwayat diterima Muslim rahimahullah, hadis sahih Muslim ni. Dalam nombor 596 meriwayatkan an Ka'b bin Ujrah an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala mu'akibatun la yakhibu qailuhunna aw fa'iluhunna dubura kulli salatin maktubatin 33 tasbihatan wa 33 tahmidatan wa 34 takbiratan. Dari Ka'ab bin Ujrah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, ada beberapa hal yang mengiringi yang tidak sia-sia orang yang membacanya atau melakukannya setelah setiap solat fardu, iaitu 33 tasbih, 33 tahmid dan 34 takbir. Hadis sahih. Hadis At-Tirmizi 3412, An-Nasai 3175, dan dalam Amal Yaumi wal Lailah nombor 8 sebagaimana dalam Tuhfatul Asyraf. Al-Bahaqi di 2 Musa 7, Ad-Darimi di 6 Musa 46 dan lainnya secara marfu' sampai ke Nabi lah. Hadis ini diriwayatkan secara mauquf dalam Sunan At-Tayalisi 1060 yang penulis tahqiq dan takhrij dalam kitab tersebut. Penulis mengkompromikan antara hadis ini dengan hadis sebelumnya. Ditutup sekali dengan membaca takbir untuk menerapkan hadis ini, dan dalam waktu dengan menambah kalimah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sapabilah sebagai takbir untuk menerapkan hadis-hadis sebelumnya. Wallahu a'lam. Jadi ada 34 kali Allahu akbar, ada 33 kali Allahu akbar, dan disudahi dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sapabilah. Wallahu a'lam. Okay, setakat tu lah perbincangan kita. Subhanakallah walhamdika, subhanakallah walhamdika, subhanakallah walhamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.